Assalamualaikum. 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 Benarkah kita boleh create ataupun selawat sebagaimana kita boleh buat doa dalam perkataan sendiri? Okey. Saya tak nafikan selawat yang paling afdal ialah selawat kepada Nabi sallallahu selawat yang Nabi SAW ajar kepada sahabat, itu selawat Ibrahimiyah. Itu yang paling afdal. Ya, selawat Ibrahimiyah itu selawat yang kita baca dalam tasyahud. Tapi bolehkah kita create selawat lain? Sebenarnya selawat ni macam mana? Salah satu daripada dua cara je lah kot. Kalau saya tahulah yang saya tahu. Sallallahu ala Muhammad dengan Allahumma salli ala Muhammad. Itu je lah lafaznya. Tapi yang lain-lain tu ustaz, dia ada sambung-sambung kat belakang tu, termasuk dalam bab doa. Ataupun ada sebahagiannya masuk dalam bab tawasul dengan amal salih kita. Kita selawat, lepas tu kita doa kepada Allah minta sesuatu. Jadi yang tu tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah. Selagi mana ia termasuk dalam perkara yang syar'i, tidak ada bercanggah dengan akidah Islam, tidak ada memuji Nabi SAW sehingga menjadikan seolah-olah Nabi macam Tuhan, yang itu tak bolehlah. Tapi kalau selagi tak ada benda-benda macam tu, maka tidak menjadi masalah. Ha, dibenarkan. Sebab itu kalau kita tengok, para imam-imam kita pun bila menulis kitab mukadimah, mereka ada selawat-selawat. Selawat itu Allahumma salli ala Muhammad ataupun sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu dia ada tambahan di ujung tu, yang memuji Nabi SAW dengan pujian yang selayaknya untuk Nabi. Maka yang itu tidak menjadi masalah.